Di sini, di sini. Aiyah, cepat deh. Oi. Cut. Thank you.
Tuh putus. Ada anak tu, anak tu. Semalam tu. Anak tu naik kecil. Ui. Putus. Lagi kita tu. Lain lah. Cik. Ini lain, lain lah, Bek. Tu. Bawah ni je dia. Eh? Sampain. Riding. Eh, aku. Eh, aku punya turu SP. Depan ni je dia. Ha? Ha? Apa SP aku? Ha? Eh? Dia bawa tadi? GoPro, stop recording. Nampak itu kayu macam ni? Ha? Itu batang kayu macam ni. Nampak? Tepat tadi tu ke? Oh, depan ni, depan ni. Kalau tu salah sana.
Kita nak makan tu. Baik, baik. Aduh. Yang sini dia tu. Sana tu. Macam dia tu. Nah, tu tu. Sini sini. Nampak kan? Haa, dia kan? Siap dia tu. Sembat je. Ayah, pam dah tu. Yes. GoPro stop recording. Tiga kilo lebih. Kita melepaskan Mama Toman. Iya, bawa anak. Thank you. Aiyah, Ozmi datang balik. So aku dah cam roti dulu. Tengok dia ada tak. Kita tengok dia ada tak. Ada guys. Ada guys. Ada. Kecil tu. Tak besar mana pun. Okay, dapat guys. Stun guys. Dapat dia. Oh, dia bawa tu.
Jauh dia bawa. Oh, itu lah. Sampai ke hujung mana dia bawa? Ha? Ayuh, dia pergi ke rumput. Jauh dia. Dua puluh ya. Hai. Sebawah ni. Ayah. Ui, besar juga tu. Ada, tak apa. Ada. Ada sau. Ui, cut. Utus.